Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Soalan saya nombor 6 Tan Sri. Sila. Terima kasih Tan Sri Yang Berhormat Tan Sri Yang Bertua. Terima kasih Berhormat Tan Sri. Sebelum saya menjawab soalan ini, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat berjaya kepada 43,042 pelajar STPM yang akan menerima keputusan pada hari ini. Semoga mereka berjaya dan mencapai kecemerlangan masa depan mereka. Alim Rahmat, sekolah antarabangsa merupakan institusi pendidikan swasta yang menjalankan kurikulum antarabangsa yang diluluskan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dengan menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Bilangan sekolah antarabangsa yang berdaftar sehingga 30 Jun 2017 adalah sebanyak 132 buah di seluruh negara. Untuk makluman ahli yang berhormat, sekolah antarabangsa tidak termasuk dalam sistem pendidikan kebangsaan seperti yang dinyatakan dalam Seksyen 15 Akta Pendidikan 1996 Akta 550. Walau bagaimanapun, Kementerian Pendidikan Malaysia sentiasa memastikan penubuhan sekolah antarabangsa adalah selari dengan aspirasi murid yang digariskan dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Setiap sekolah antarabangsa perlu mematuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia merangkumi aspek pengurusan sekolah, pelaksanaan kurikulum dan pentaksiran serta pematuhan kepada peruntukan Akta 550 dan peraturan-peraturan yang berkaitan dengan institusi pendidikan swasta. Bagi memastikan semangat patriotisme dan elemen perpaduan terus kekal dalam kalangan rakyat Malaysia, sekolah antarabangsa yang mengambil murid warga negara Malaysia perlu melaksanakan mata pelajaran Bahasa Melayu, Sejarah Malaysia dan Pendidikan Islam atau Moral kepada murid warga negara Malaysia seperti yang dinyatakan dalam Surat Berkeliling Iktisas Kementerian Pendidikan Malaysia Bilangan 1 tahun 2012. Terima kasih Tan Sri Tua. Terima kasih kepada Tan Sri, terima kasih kepada Timbalan Menteri. Sebagaimana yang kita maklum bahawa pendidikan ini ialah merupakan salah satu mekanisme untuk kita membentuk jati diri rakyat dan juga untuk membina negara bangsa. Kerana sekolah antarabangsa ini sudah pun dibuka terutamanya kepada pelajar-pelajar tempatan, walaupun pada asasnya ialah untuk mereka yang berada daripada luar negara, mak bapak mereka berkhidmat di sini. Persoalan ini ialah kerana kurikulum yang digunakan di sekolah antarabangsa ini ialah daripada Amerika, daripada Kanada dan juga daripada Australia dan sebagainya. Dan adakah di sana perkara-perkara yang kita lihat, bagaimana syarat-syarat yang diperlukan untuk membuka sekolah antarabangsa? Adakah kerana ini hanyalah bentuk perniagaan semata-mata, ataupun keperluan, ataupun berdasarkan kepada permintaan, ataupun rasio penduduk? Kerana kita bimbang, kalau setakat hari ini kita sudah memiliki sekolah antarabangsa ini yang agak bilangannya sebanyak 132 buah sekolah. Kita bimbang apabila sekolah ini banyak, nanti kita bimbang takut pelajar-pelajarnya tidak ada dan dia akan menjejaskan dari segi prestasi dan juga tujuan penubuhan sekolah antarabangsa. Minta penjelasan daripada Menteri. Terima kasih Tan Sri Mertua. Terima kasih Yang Berhormat Encik Gantang. Yang Berhormat, kita memang melakukan pembukaan sekolah antarabangsa ini akan berlakukan berdasarkan kepada keperluan dan sekiranya ada permintaan sewajarnya. Tapi pada masa yang sama Yang Berhormat, walaupun kita ada 132 sekolah antarabangsa, jumlah pelajar yang melaksanakan pembelajaran mereka di sana adalah lebih kurang 54,654. Dan daripada 54,654 ini Yang Berhormat, 37,218 adalah orang murid warga negara Malaysia dan yang lainnya bukan warga negara Malaysia.
kalau kita ambil kira jumlah pelajar dalam sistem pendidikan Malaysia yang melalui sistem pendidikan kerajaan ini, hampir 5 juta pelajar yang berhormat. Maka jumlah pelajar-pelajar warga negara Malaysia yang melalui sistem pendidikan ini agak kurang, tapi ramai masih memilih sistem pendidikan yang dilaksanakan oleh kerajaan. Yang berhormat, Kementerian Pendidikan Malaysia juga telah mewujudkan satu sistem pemantauan untuk melihat bagaimana sistem pendidikan ini telah melaksanakan tanggungjawab mereka dan menempati segala keperluan dalam penubuhan mereka. Dan pada masa yang sama, kita telah melaksanakan satu standard Quality Institute Pendidikan Swasta ataupun dipanggil SKIPS untuk memantau dan juga memastikan semua institusi ini melalui segala keperluan yang telah pun ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Walau bagaimanapun, penubuhan sekolah-sekolah antarabangsa baru ini berdasarkan kepada keperluan dan juga sekolah-sekolah yang memohon dan lokasi-lokasi yang sebenarnya. Contohnya, Muhammad, contohnya sekala ada permohonan untuk membina sebuah sekolah antarabangsa di Selangor. Kemungkinan besar kita tidak akan mempertimbangkannya kerana dah lebih 44 sekolah di sana. Tapi pada masa yang sama, sekiranya sekolah ini tidak ditubuhkan di negeri-negeri yang lain yang mana tidak ada banyak sekolah antarabangsa, mungkin dapat dipertimbangkan. Tapi ini berdasarkan kepada keperluan semasa. Terima kasih Tan Sri Mertua, terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih. Ahli yang berhormat, sisi pertanyaan Tan Sri. Bagi jawapan lisan berakhir. Tan Sri. Saya benar-benar minta keizinan oleh kerana soalan yang seterusnya, soalan ketujuh, bagi kita amat penting adalah perkara baru, maka saya minta izin untuk menjawab soalan itu, soalan nombor tujuh.